Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, apa khabar ya sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah pada pagi ni mari sama-sama kita meneruskan ya bacaan Al-Quran sambungan daripada surah Al-Hijr, juzuk yang ke-14, ya, muka surat 265, ayat yang ke-52 insya-Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن
في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah
meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radita, wa lakal hamdu ba'da rida. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammin bil khair, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabat-sahabat Mihrab yang dikasihi sekalian, ya, pada pagi ini dapat ustazah bersama-sama dengan tuan-puan sekalian dalam Mihrabul Quran dengan doa dan harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah merahmati kita, mengampunkan dosa-dosa kita, ya, memberkahi kita dan sentiasa mengurniakan taufik dan hidayah
ya kepada kita sepanjang hidup kita ini. Jadi sahabat-sahabat sekalian, sebelum kita pergi kepada perbincangan yang lebih jauh dan dalam, insya-Allah, ya mari sama-sama kita membaca dan menghayati terlebih dahulu Ummul Quran Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah sahabat-sahabat sekalian. Masya Allah, apa khabar Puan Rohana Makno, apa khabar? Puan Rahimah Razak, Ummu Khairullah, ya, sahabat kita Puan Noli Yusof. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang senstas pada pagi ini. Ya, mudah-mudahan menjadi pahala sedekah kepada tuan puan sekalian. Terima kasih Puan Nur Azlinda Azhar, ya, yang tag kepada adik-beradik, yang tag pada kawan-kawan, yang tag pada keluarga, pada anak-anak, ya. Puan Rusnat Muhammad, Puan Ruhaida Mak Tukiran, Puan Sal Syahmi, Puan Zahra Hamdan, Puan Hafizah Muluk, Cik Ridwan Majid, Ustazah Habibah Darus, terima kasih hadir bersama-sama pada pagi ini. Kucing Manja, Senstas pagi ini, Alhamdulillah. Puan Farida, Kak Teh, Masih Ibnu Abbas, apa khabar? Kak Salwa, Kak Ju, ni semua orang yang Ustaz percaya, ya, sentiasa tolong menyebarluaskan program Mihrabul Quran kita, ya, secara online setiap pagi, Alhamdulillah. Puan Rusbizan, terima kasih Senstas pagi ni. Puan Wan Hasna Ismail, Puan Sharifah Sharif, ya, Cik Jihad Mujahid, Puan Bunga Lee, Puan Rohaya, Puan Suryati, Puan Salwati, Puan Saadia, Puan Sharifah Salwa, Puan Mariam Khadijah, Puan Adila, ya, dan semua nama-nama yang saya minta maaf tak dapat sebutkan satu persatu. InsyaAllah semuanya tercatat, ya, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala setiap kebajikan yang kita lakukan. Hadirnya kita pagi-pagi dalam majlis ilmu, ini adalah sebagai tanda, antara tanda rahmat Allah Subhanahu Wa Taala yang begitu luas kepada kita. Mari sama-sama sahabat-sahabat sekalian, ya, untuk kita membaca doa terlebih dahulu, ya, kita tadarra' di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah yang Maha Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضرا إلا كشفته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها وأنت راض عنا غير غضبان. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا وارحمنا أن نتكلف ما لا يعنينا وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا يا رب العالمين.
اللهم بديع السماوات والأرض وذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، نسألك اللهم بجلال وجهك العظيم ونور وجهك الكريم أن تلزم قلوبنا حفظ كتابك كما علمتنا، وارزقنا أن نتلوه على النحو الذي يرضيك عنا. اللهم نور بكتابك أبصارنا وبصائرنا، وأنطق به ألسنتنا، وفرج به عن قلوبنا، واشرح به صدورنا، واستعمل به أبداننا، فإنه لا يعيننا على الحق غيرك ويؤتيه إلا أنت. أنت الرب القدير والإله العظيم، لا إله غيرك ولا معبود سواك. اللهم إنا نتوب إليك من المعاصي لا نرجع إليها أبدا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ya Allah, ya Tuhan kami, rahmatilah kami dengan keupayaan untuk meninggalkan maksiat selama mana usia yang masih kami ada, dan rahmatilah kami ya Allah agar Engkau tidak membebankan kami dengan sesuatu yang tidak berkaitan dengan kami atau sesuatu yang kami tidak mampu menanggungnya. Dan kurniakanlah kepada kami ya Allah sebaik-baik pandangan pada apa yang Engkau redha ke atas kami. Ya Allah, ya Tuhan kami yang menciptakan langit dan bumi, yang memiliki seluruh kekuasaan dan kemuliaan, yang memiliki seluruh kemuliaan yang tidak pernah susut. Kami mohon kepadamu ya Allah dengan kemuliaan wajahmu yang maha agung, dengan cahaya pada wajahmu yang maha mulia, agar engkau menjadikan hati kami senantiasa menjaga kitabmu ya Allah, senantiasa mendekati kitabmu ya Allah, senantiasa menghafaz dan memahami kitabmu ya Allah, seperti mana yang engkau ajarkan kepada kami, dan rezekikan kepada kami untuk membaca dan mengikuti kitab Al-Quran ya Allah, seperti mana keadaan yang engkau paling redha kepada kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, cahayakanlah dengan kitabmu akan pandangan kami, pandangan zahir kami, pandangan batin kami, dan jadikanlah lisan kami ya Allah sentiasa menyebut kitabmu, ayat-ayatmu, dan jadikanlah ayat-ayatmu dan kitabmu ya Allah jalan keluar kepada seluruh kesulitan kami, melapangkan dada kami, dan jadikanlah tubuh badan kami dipergunakan dan dimanfaatkan untuk agamamu, untuk Al-Quran, untuk kitabmu. Sesungguhnya tidak ada yang membantu kami atas kebenaran kecuali Engkau. Antar Rabbul Qadir, Al-Ilahul Azim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi Rabbil Alamin. Sahabat-sahabat muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, tajuk kita pada hari ini adalah ketika Allah melapangkan. Ya, tajuk kita adalah ketika Allah melapangkan. Ini adalah satu perkara yang kita lalui dalam hidup. Ya, ada masa sempit, ya, ada masa lapang, ada masa suka, ada masa duka. Ya, boleh jadi kita kata yang menjadi alasan ataupun sebab kepada kesempitan tu mungkin kita kata tak ada duit, sakit, orang tak suka, ya, apa lagi banyaklah, ya, masalah rumah tangga, masalah keluarga, masalah anak-anak, masalah kat tempat kerja. Kita boleh kita boleh list down semua tu ataupun menyenaraikan semua itu sebagai alasan ataupun sebab kesempitan. Ya, sebab kesusahan dan sebagainya. Tetapi kalau kita renungkan sahabat-sahabat sekalian, sempit dan lapang ni berlakunya di mana? Berlakunya di mana? Apakah pada mata kita? Sempitlah mata kita tengok. Ataupun di telinga kita, sempitlah aku nak dengar. Ataupun sahabat-sahabat sekalian, ia berlaku di hati kita. Ia berlaku di dada kita. Boleh jadi juga kita kata berlaku pada fikiran kita.
Fikiran jadi sempit, berbeza dengan fikiran yang Allah lapangkan. Demikian juga dengan hati, dengan dada. Ada masa dia rasa sempit, ada masa dia rasa lapang. Jawapan kepada soalan yang Ustazah ajukan tadi tuan-puan sekalian, yang paling signifikan sekali dalam menggambarkan soal kesempitan dan kelapangan, ia adalah perkara yang berlaku dalam dada kita. Ya, perkara yang berlaku dalaman kita, hati kita. Kalau dah hati tu sempit, pandangan juga akan sempit. Ya, pendengaran juga akan sempit. Dengan macam-macam istilah kita akan cakap. Berbulu telinga akak dengar. Sakit mata kita pandang. Sebenarnya, ia tidak bermula daripada mata. Dia tak bermula daripada telinga. Tetapi ia bermula di dalam dada, di dalam jiwa. Ya, sebab itu sahabat-sahabat sekalian, bila kita nak merawat kesempitan, ya, bila kita nak merawat ataupun nak memperolehi soal kelapangan, maka kita kena lihat, ya, kita kena rawat sesuatu yang berada di dalam dada kita. Okey, mudah bicaranya tuan-puan sekalian, sebenarnya pada hari ini kita nak bawa ya diri kita, Ustazah sendiri dan semua sahabat untuk menekuni dan menghayati surah yang hanya 8 ayat saja, ya, tak panjang pun tuan-puan sekalian. Ya, mungkin sebelum-sebelum ni pun kita pernah dah memperhalusi akan ayat-ayat ini, tapi mari sekali lagi ya untuk kita mengambil ibrah daripada surah Syarah, ya, ataupun kadang-kadang ada yang panggil surah Al-Insyirah. Ya, sebenarnya namanya adalah surah Asy-Syarah yang bermakna lapang, kelapangan. Ataupun lebih tepat lagi, yang lapang itu adalah kelapangan dada, ya, lapang hati. Jadi sahabat-sahabat sekalian, Ustazah nak mengajak dulu kita ambil terapi surah Syarah ya tuan-puan. Kita akan baca surah Asy-Syarah ini sebab tak panjang, 8 ayat, tapi kita nak baca 3 kali. Ya, dalam keadaan tuan-puan sekalian, marilah sama-sama ya bismillah kita letakkan telapak tangan kita ini di atas dada kiri kita. Ya, dengan harapan. Bukanlah ini satu perkara yang bukanlah maknanya Ustazah ni pelajar mana pula buat macam ni kan. Tapi ini dengan harapan tuan-puan sekalian. Sebab apa? Yang sempit tu di sini. Yang sakit tu di sini. Jadi dengan harapan kita pegang tempat yang sakit, kita pegang tempat yang sempit ini, ya. Maka dengan harapan ya Allah, mudah-mudahan ya ayat-ayat kamu ini ya Allah yang memang ayat Allah, ya, kalamullah ini syifa'ul lima fis sudur, adalah penawar dengan sesuatu yang ada kat dalam ni, dalam dada. Al-sad ni dada tuan-puan, mengubat sesuatu yang ada di dalam dada. Orang lain mungkin tak tahu apa yang ada kat sini. Orang lain tak tahu. Orang lain boleh menyangka, boleh mengagak. Tapi hakikat sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala yang tahu. Ya, sakit ke, tenat ke, lapang ke, sempit ke, benci ke, marah ke, suka ke, Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mengetahui. Tapi disebutkan dalam Al-Quran bahawa kalamullah, ayat-ayat Al-Quran ini syifa'un lima fis sudur, adalah penawar kepada sesuatu yang ada di dalam dada. Jadi tak kiralah apa yang ada dalam dada, syifatnya adalah Al-Quranul Karim. Jadi kita letak di sini sahabat-sahabat sekalian, ya, dengan mengharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha menyembuhkan, ya, yang Maha baik, supaya apa? Ya Allah, sembuhkan yang di dalam ni ya Allah. Barakah aku membaca ayat-ayat kamu daripada surah Syarah. Nanti insya-Allah ya, kalau saya ingatlah, doa saya ingat, saya nak kongsikan beberapa doa untuk menyembuhkan sesuatu yang di dalam ini, ya, di dalam dada. Jadi kita baca dulu surah Syarah sebanyak 3 kali insya-Allah, ya, dengan kita berharap kepada Allah agar Allah melapangkan, ya, dan kita letakkan tangan kanan kita di atas dada kiri. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra Inna ma'al 'usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Alhamdulillah. Bukankah kami telah melapangkan dadamu, wahai Muhammad, dan kami pun telah menurunkan bebanmu darimu yang memberatkan pundakmu, dan kami tinggikan sebutan namamu bagimu. Maka sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Maka apabila engkau telah selesai dari sesuatu urusan, tetaplah bekerja keras untuk urusan yang lain, dan hanya kepada Tuhanmu lah engkau berharap. Masya Allah tuan-puan, 8 ayat. Tapi ia merangkumi seluruh urusan hidup kita. 8 ayat tapi boleh menjadi penawar kepada setiap urusan kehidupan tuan-puan. Mungkin urusan hidup ustazah tidak sama dengan urusan hidup tuan-puan. Mungkin apa yang tuan-puan lalui tidak pernah ustazah lalui. Ataupun apa yang ustazah hadapi tidak seperti mana yang tuan-puan hadapi. Ya, tetapi tetap 8 ayat surah Syarah ini tuan-puan sekalian, ia menjadi insya-Allah penawar kepada apa yang ada lima fis sudur, apa yang ada di dada kita. Alam nashrah laka sadrak, bukankah kami telah melapangkan dadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustazah cubalah nak bincang juga sebenarnya. Ya, yang di dalam ni ada masa dinamakan sadrun, ada masa dinamakan qalbun, ada masa dinamakan fuadun, ada masa dinamakan lubbun, menggambarkan hati yang kita tak nampak pun tuan-puan sekalian. Kita cuma boleh belajar sikit sebanyak secara kasarnya. Wallahu ta'ala a'lam, dan Allah lah yang maha mengetahui. Nak tahu kenapa kadang-kadang disebut qalbun? Ya, qalbun kan hati, tapi kenapa kadang-kadang merujuk kepada yang di dalam juga tapi disebut sadrun? Itu dibincangkan oleh ulama-ulama tasawuf. Ustazah ambil masa sikit je nak bagi sekilas lalu je. Sebab benda-benda seumpama ini kita bincang dalam mihrab coaching Qalbun Salim, hati yang sejahtera. Jadi sahabat-sahabat sekalian, kalaulah boleh dibuatkan gambaran hati ni, buat 4 layer. Walaupun sebenarnya bukan 4 layer saja. Allah maha mengetahui ya. Soal hati ni terlalu seni, terlalu halus. Tapi ini gambaran kasar. 4 layer. Maknanya ataupun 4 bulatan. Dalam tu ada bulatan, ada bulatan, ada bulatan. Maknanya bulatan yang paling kecil kat dalam tu menandakan hati yang paling dalam. Bulatan yang kat luar, yang nombor 1 tu adalah hati luar. Jadi yang nombor 1 yang dekat luar ni sahabat-sahabat, itu disebut sadrun. Sadrun ni dada. Bahasa lainnya pintu hati. Ya, pintu hati. Pintu hati ni boleh terbuka, boleh tertutup. Boleh terbuka, boleh tutup. Pintu kan? Jadi ia disebut sebagai sadrun. Bila pintu ni tuan-puan, dia masih lagi bersifat boleh dilapangkan, boleh disempitkan, boleh diluaskan, boleh ditutup. Boleh dibuka, boleh ditutup. Tutup luar boleh, tutup kecil. Boleh buka luar boleh. Macam tu. Sebab apa? Sebab dia di paras pintu. Sadrun ni dia ada luar, hati luar tuan-puan sekalian. Bila dah masuk ke dalam lagi, namanya qalbun.
Ini lapisan yang kedua. Qalbun ni adalah hati. Kenapa dipanggil qalbun? Litaqallubihi. Masuk layer kedua, bukan pintu. Yang layer kedua ni apa? Yang masih berbolak-balik. Kejap macam ni, kejap macam tu. Dah masuk pintu kan? Lepas tu jumpalah isi kandungan dia. Kejap begitu, kejap begini. Pagi kata lain, tengah hari lain, petang lain. Itu adalah hati manusia. Yang kita duk heran, lain lah dia, kejap kata macam, kejap macam ni. Dan namanya hati. Litaqallubihi. Kerana sifat hati tu menggelegak. Dia punya apa? Dia punya perubahan-perubahan. Taqallub. Sebab itu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya muqallibal qulub, wahai yang maha membolak-balikkan hati. Kok berbolak-balik macam mana pun hati tu, tapi apa dia? Tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Tapi tetapkanlah hati itu walaupun dalam keadaan bolak-balik tu tuan-puan, tapi tetapkanlah hati itu di atas jalan agama kamu dan mentaati kamu. Jangan sampai terbalik hati tu, tapi terbalik dalam bentuk daripada cahaya kepada kesesatan. Jangan sampai terbalik hati tu daripada elok kepada tak elok. Daripada jalan hidayah kepada jalan jalan yang mendapat laknat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada pun hati tu memang macam itulah. Ya. Bercakaplah dengan orang kan. Lain memula pandangan siang, pandangan malam lain pula. Sebab apa? Hati ni berbolak-balik. Masuk kepada yang lebih dalam lagi, lebih dalam, layer yang ketiga, itu dipanggil fuadun. Fuadun ni istilah senang ni apa dia? Mata hati. Fuad ni lah yang memandang, fuad ni lah yang melihat. Ketika fuad ni fungsi dia macam tu lah, menilai sesuatu, melihat sesuatu. Dan fuad ni kena dengan cahaya ma'rifatullah. Cahaya ma'rifatullah, mengenal Allah Subhanahu wa taala. Kalau tak, kita silap dalam menilai banyak benda. Ya, kecuali dimasukkan dalam fuad itu ma'rifatullah. Kalau dekat sadrun ni tuan-puan sekalian, pintu hati ni, dada luar, itu masuk cahaya Islam. Ini Ustaz bagi gambaran kasar, kita tak sempat nak cerita halus-halus benda ni. Kalau dekat qalbun tu, itu masuk cahaya iman. Ini gambaran kasar dia. Kalau dekat fuad, dekat mata hati tu masuk cahaya makrifah. Dalam dia inti hati tu namanya lubbun. Dengan perkataan ulul albab. Ya, daripada perkataan lubbun, inti hati. Itu cahayanya cahaya tauhid. Ya, cahaya tauhid. Tak ada dah bolak-balik, tak ada dah begitu begini. Tak ada dah terbuka ke sempit, ke lapang, tak adalah. Kalau dah sampai lubbun, dah sampai tauhid kepada Allah SWT, itu kelapangan seluruhnya. Ya, itu adalah kebahagiaan seluruhnya. Sebab apa? Dah sampai kepada makna sebenar hidup. Apa dia? Benar-benar mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Tak kisahlah apa orang nak cakap. Dia tak ada, bukan nak minta pandangan orang, bukan buat sesuatu sebab orang. Allah dah didik dia. Allah dah jaga dia. Apa dia? Tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Kamu hebat pun tauhid, kamu berdosa pun tauhid. Kenapa Zah kata kau berdosa pun tauhid? Kadang-kadang kita buat salah, kadang-kadang kita buat dosa. Malu kita dengan orang, orang pula mengutuk kita. Sakit rasa hati kita. Kita rasa jatuh dan sebagainya. Tapi kita tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa dia? Allah Maha Pengampun. Allah memanggil kita untuk minta ampun. Allah nak terima taubat kita. Bertaubatlah kepada Allah. Ini kan 99 orang yang bunuh orang pun Allah bagi taubat. Apatah lagi yang tak bunuh orang, tuan-puan sekalian. Maknanya apa? Alah, tak apalah. Aku tak merasa sakit pun dengan pandangan manusia. Aku tak patut merasa sakit pun dengan tanggapan manusia. Bukan manusia tahu pun. Duduk serumah pun tidak. Duduk sebilik pun tidak. Ya, kat luar-luar je beranggapan begitu dan begini. Musafir yang kita pun tak pernah. Jadi maknanya apa dia? Allah Subhanahu Wa Taala yang mengetahui keadaan kita. Ya, kita lemah, kita ada kekurangan. Tapi Allah tidak blame atas kelemahan kita. Allah tidak blame atas kekurangan kita. Bahkan Allah menyebutkan dalam hadis qudsi, andai kata kaum ini, andai kata umat ini, andai kata hamba-hamba ini, golongan ini tidak langsung melakukan dosa, aku hapus mereka. Aku datangkan hamba aku yang lain. Aku datangkan umat yang lain, golongan yang lain yang melakukan dosa dan datang kepada aku minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak blame pelaku-pelaku dosa. Allah tidak mempersendakan ataupun Allah tidak, ya Allah tak tutup pintu kepada orang yang buat salah. Banding dengan manusia, sahabat-sahabat sekalian. Jadi sebab itu manusia yang tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam lubbun, dalam inti pati hati dia tak ada lagi dah cerita sempit, luas, stres apa, tak ada dah. Sebab apa?
tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang kita bicarakan dalam surah Syarah ni tuan-puan sekalian, ini di peringkat dada luar. Dada luar, sadrun. Terbuka, tertutup macam itulah ya, pintu hati. Walaupun apa yang saya sebut ni tidak adalah accurate sangat, ya, tepat sangat dengan keadaan sebenar hati, sebab siapa dia tahu tuan-puan, hati ni ya kat dalam. Kita cuba belajar sikit-sikit kan, ya, untuk tahu, ya Allah, paling tak kita buat kesimpulan apa dia, rumitnya soal hati ni, rumitnya soal dalaman ni. Ya, maka kalau perkara tu rumit, kita tak buat secara santai, kita tak buat secara sambil lewa, tapi kita kena to be professional lah tuan-puan, kena buat secara profesional. Bila sebut profesional, kena ada beberapa elemen. Apa dia? Pertama, ilmu. Macam mana nak jadi profesional kalau tak ada ilmu? Macam mana nak jadi profesional untuk baiki hati, bersihkan diri kalau tak ada ilmu? Ya, kedua, pengalaman. Pengalaman kena ada. Kita lalui proses tu. Jatuh bangun, tersungkur, bangkit balik, berdosa, minta ampun, hebat, bersyukur. Proses yang kita lalui ini memberi pengalaman kepada kita. Yang ketiga, kemahiran, skill. Kena ada skill, kena ada kemahiran. Ya, contoh, nak jaga hati, kena jaga mata. Itu kemahiran, tu skill. Nak jaga hati tapi mata tak jaga, memang susah nak jaga. Ya, nak jaga hati kena jaga lidah. Macam itulah tuan-puan. So bila ada 3 perkara ni, baru dia pro, baru dia profesional. Tapi kalau kita buat sambil lewa, tak pernah kita tahu apa ilmu tazkiyatun nafsi, ya, apa kemahiran yang diperlukan, apa pengalaman yang dilalui oleh para ulama, oleh orang lain dalam menjaga hati, kita tak ambil tahu. Sangat susah. Yes, nak jaga hati, nak bagi hati lapang. Kenapa? Ini bicara yang rumit. Ini tentang soal yang rumit dalam hidup kita. Tapi jangan lupa, yang kat dalam ini adalah raja yang menentukan yang luar. Baik yang dalam, baik yang luar. Senang yang dalam, senang yang luar. Lapang yang dalam, lapang lagi yang lain-lain yang dekat luar. Lapang hati kita, melihat hal rezeki pun kita lapang. Lapang hati kita, melihat kelemahan orang pun kita lapang. Lapang hati kita, ya, tengok keluarga pun kita lapang. Lapang hati kita, kat tempat panah terik pun kita lapang. Sempit hati kita, dalam istana agam pun kita merana. Sempit hati kita, dalam kemewahan pun kita sengsara. Apa yang sebenarnya jaminan, apa yang paling penting? Soal dalaman kita. 5 fis sudur, apa yang ada dekat dalam ni tuan-puan sekalian. Dan sebenarnya, ya, bila cakap pasal surah Syarah, dia adalah berkait dengan surah Ad-Duha. Bahkan sampai ada ulama yang berpandangan, kalau tak adalah pemisah di antara surah Ad-Duha dengan surah Syarah, ini ibarat satu surah. Ini berkalau je lah. Nak bagi tahu betapa cocoknya, betapa serasi, betapa dekatnya, ya, surah Ad-Duha dengan surah Asy-Syarah. Kalau tak adalah Bismillahirrahmanirrahim kat tengah-tengah tu, sahabat-sahabat sekalian, ya, tak ada pemisah dengan Bismillah tu, maka dianggap seolah-olah macam surah Ad-Duha dengan surah Asy-Syarah ni sama jalan, sama surah, satu surah. Tapi tidaklah. Ya, hakikat yang sebenarnya adalah memang ini adalah 2 surah. Satu adalah surah Ad-Duha, satu lagi adalah surah Asy-Syarah, tetapi dari segi maknanya sahabat-sahabat sekalian mempunyai perkaitan yang sangat kuat. Jadi sebab itu Ustazah dalam hari ini, esok lusa, perbincangan kita tentang surah Syarah tetap mengambil kira kepada surah Ad-Duha. Sekali jalan insya-Allah. Ya, dan sahabat-sahabat semua, Ustazah nak bagi selayang pandang saja macam mana surah Ad-Duha tuan-puan sekalian, ya, dikaji, dihayati oleh sahabat-sahabat kita, oleh para sarjana, para ilmuwan dalam membendung masalah anxiety. Ya, surah Ad-Duha dalam membendung masalah anxiety. Ustazah bagi 2 saja daripada beberapa lah, ya, beberapa. Anxiety, ya, tahu ya sahabat-sahabat sekalian, ya, rasa yang tak senang, tak selesa pada hati, pada dalam tubuh kita, yang memberi kesan secara biologi juga, memberi kesan kepada seluruh sistem dalam tubuh. Perut memulas, kepala pening, rasa nak rebah, nak pitam dan sebagainya. Itu anxiety. Anxiety attack ni boleh datang masa-masa bila-bila je. Kerana kekhawatiran terhadap sesuatu yang dah lama tersimpan, kerana kesedihan yang dah lama tersimpan, kerana rasa luka yang dah lama tersimpan. Banyak benda lah boleh menjadi sebab, ya, kepada anxiety. Bahkan ada juga sebab yang tidak diketahui.
Ada orang boleh tahu sebab dia, faktor dia, ya. Kalau tahu faktor sebab, kita boleh rawat dengan faktor dan sebab, ya. Tapi dalam masa yang sama tetap juga Al-Quran syifa lima fis sudur, adalah penawar kepada apa yang ada di dada. Jadi Ustazah nak tunjuk sikit sahabat-sahabat sekalian macam mana surah Ad-Duha dan surah Asy-Syarah ini boleh merawat anxiety tadi. Ya, tapi kita tengok dua je dulu hari ni kan. Kita ambil contoh daripada surah Ad-Duha dulu. Iaitu wad-duha, demi waktu duha. Ya, demi waktu duha. Kalau kita melihat penafsiran yang dari segi yang betul-betul dalam konteks ayat ya tuan-puan, ialah kita akan tafsirkan ya Allah bersumpah dengan waktu duha, keutamaan waktu duha dan sebagainya. Tapi ni kita nak fokus kepada bagaimana mengambil intipati tafsir makna daripada surah Ad-Duha dan surah Asy-Syarah untuk penyakit dalam kita, penyakit dalaman kita, anxiety sebagai contoh, ataupun apa-apalah masalah-masalah, sempit rezeki, sempit otak, sempit segala macam sempit. Maka sahabat-sahabat sekalian nak bagi tahu untuk orang-orang yang mengalami tekanan emosi, ya, mengalami apa sajalah ya, stres, depression dan sebagainya, kita kena kata kepada diri kita, apa dia? Bangun, lihat matahari. Ya, jangan duduk berkurung. Bangun, lihat matahari. Tak hancur pun hidup, ya, tak kelam pun hidup. Matahari tu tiap-tiap hari apa dia? Memancar. Wadduha. Duha ni adalah ketika mana matahari naik setinggi galah. Ya, kalau ketika mana matahari naik setinggi galah tu waktu duha. Wadduha, demi waktu duha. Ustaz cakap ni untuk orang yang ada depression. Ya, apa? Bercakap untuk diri sendiri tuan-puan. Jadi apa dia? Cuba tengok matahari. Maknanya tengok matahari, bangun, jangan lemah. Ya. Matahari ni subhanallah Allah jadikan padanya ada tenaga yang sangat besar. Biiznillah Allah jadikan ya cahaya daripada gelap gelita tuan-puan, Allah angkat jadi terang. Ya, betapa panasnya matahari tu. Tenaga yang ada pada matahari tu, tengok macam mana diguna pakai seluruh alam ini. Kita ambil. Bukan menyembah matahari pun dah faham. Menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang jadikan matahari. Tapi kita kena ambil apa dia? Pengajaran, ibrah. Takkan aku tak bertenaga macam ni? Takkan aku nak lemah macam ni? Takkan aku nak lesu macam ni? Bangkit. Tengok matahari. Wadduha. Itu contoh ya. Adapun walaili idza saja, dan demi malam apabila telah sunyi. Kan? Dan malam pula bila sunyi, Allah nak tunjuk ya tuan-puan, duha ada sifat dia, malam ada sifat dia. Kalau kita nak mengelakkan tekanan ya, depression tadi, kita kena bersama dengan sifat yang ada pada masa yang berjalan. Jangan malam yang sunyi kita berjaga qiyamul lail tak apa. Ya, tapi ni berjaga tak tentu darah kan. Patutnya kita rehatkan, tenangkan seluruh sistem badan kita. Ya, tenangkan fikiran kita, tenangkan tubuh badan kita. Walaili idza saja. Ya, nanti kan 2/3 malam waktu doa, waktu sahur contohnya bangun. Tapi penting kan dari segi perubatan juga, ya, dari segi biologi tubuh badan manusia untuk apa? Merehatkan diri. Siapa yang tukar benda ni tuan-puan, memang akan mengalami masalah-masalah dalam jiwa dia. Ini sebagai contoh dua yang saya ambil daripada Ad-Duha. Kita tak cerita lagi pasal Asy-Syarah ya. Nak bagi tahu untuk orang yang anxiety tadi apa dia? Rawat dengan subhanallah. Bila sebut rawat dengan ayat Quran, bukan makna hanya kita baca tak. Al-Quran tu konten dia ada, kandungan dia ada. Kandungan itulah yang menjadi petunjuk kepada kita. Nak buat apa? Nak macam mana? Itulah yang akan menjadi penawar kepada kita. Selain daripada memang ayat Quran kita baca ya, itu memang memberikan ketenangan juga kan. Itu mukjizat. Tapi jangan kita abaikan intipati dia, memahami intipati dia. Jadi sahabat-sahabat sekalian, tak apa. Ya, kita berhenti dulu. InsyaAllah pagi esok kita bertemu lagi. Ustazah gabung jalinkan surah Ad-Duha, surah Asy-Syarah untuk sesuatu di dalam hati kita semua agar lebih tenang, lebih lapang. Allah redha kepada kita semua. Kita dapat menjalani kehidupan dengan lebih baik insyaAllah.
Kita berhenti dulu, jangan lupa tuan-puan sekalian, hari ini infak kita untuk Madinatul Huffaz, ya, pembangunan fasa yang kedua nak disempurnakan insya-Allah, dan juga fasa ketiga, ya, pembelian tanah. Ustaz ucapkan jutaan terima kasih. Semoga ketika mana tuan-puan melapangkan urusan kami, ya, untuk ummah, maka Allah Subhanahu Wa Taala melapangkan urusan tuan-puan dalam menghadapi kehidupan. Jadi jemput dan silakan infak untuk Madinatul Huffaz, ya, berapa yang kita boleh biiznillah, dengan niat tuan-puan sekalian agar Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosa kita, merahmati kita, ya, dan melapangkan seluruh urusan hidup kita dunia dan akhirat. Terima kasih banyak-banyak tuan-puan sekalian, ya, atas doa, perhatian, sokongan tuan-puan. Saya minta maaf zahir batin salah silap ustazah. Tolong doakan kami dan doakan kami, ya, agar Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kami. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah
denganmu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia. Ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia.